欢迎回来。以色列男子拥枪案件将在下星期过堂。是的，吉隆坡总警长纳都鲁斯迪今天证实，其中10名落网者已经获得保释外出，包括3名外籍人士。移民局已经将这3人遣送到原籍国。至于首都娱乐中心遭汽油弹攻击案件，警方的初步调查发现，业者之间的竞争是这起案件的导火线。 以色列男子阿维坦利用假护照入境我国，在首都落网。警方还在他身上起获6把手枪和将近200枚子弹。当局先后逮捕18人协助调查，其中5个人已经获释。阿维坦和一对夫妇则被疑控上庭。吉隆坡总警长卢斯迪证实，剩余的10名涉案人上星期五获得警方保释，当中包括3名外籍人。 从前天开始，他们在移民局的安排下，先后被遣送回美国、土耳其和格鲁吉亚。 Ketiga-tiga ni kertas siatan ya, siatan ni telah pun dirujuk ke Jabatan Peguam Negara. Dah ada keputusan. Dulu saya dah beritahu keputusannya sama ada tuduh bebas, usir. Kalau bebas tu, usir itu warga negara asing lah. So sekarang yang tempatan tu telah pun dibebaskan, bebaskan, bebas macam tu saja, bukan buat jaminan. Kalau warga negara asing ni kita rujuk kepada Immigration. Rujuk Immigration ni dia ada di bawah Seksyen 31. Seksyen 31 ni bidang kuasa Ketua Pegara Immigration. 卢斯迪强调，尽管7名涉案的本地人获得保释，但不意味着重获自由。只要警方再发现新证据，随时可以立案调查。 当局早前援引刑事法典131之1，有组织犯罪集团成员条文彻查这起案件。至于首都夜观圣路有娱乐中心被抛掷汽油弹，卢斯迪透露，警方今早再逮捕1名涉案者。换句话说，已经有6名嫌犯落网，同时怀疑还有2个涉案人依然逍遥法外。 Sama ada mereka ada. Ini kes terpencil lah. Perselisihan di antara ahli perniagaan berkenaan lah. 警方援引刑事法典第435蓄意纵火条文以及第506刑事恐吓条文立案调查，目前已经向有关娱乐中心的业者和管理人录取了口供。